Susulan laporan keluhan jemaah mengenai kerosakan Masjid Al-Madaniyah USJ18 di Subang Jaya dalam segmen Turun Padang semalam, Buletin TV9 dimaklumkan masalah itu sudah berada di dalam pengetahuan dan kendalian pihak Jabatan Agama Islam Selangor JAIS. Pengarahnya, Datuk Muhammad Syazihan Ahmad menerusi satu kenyataan memberitahu kos membaik boleh dianggarkan lebih setengah juta ringgit. Menurutnya, pihak JAIS juga telah membuat pemeriksaan bersama Jabatan Kerja Raya JKR Selangor. Namun, jumlah pembelajaran dan punca sebenar akan dimuktamadkan setelah JKR Cawangan Forensik selesai menjalankan siasatan menyeluruh terhadap kerosakan itu. Tambahnya, masjid berkenaan dibina dan diserahkan oleh unit penyelarasan pelaksanaan ICU kepada JAIS pada 22 April 2021. Selepas tempoh jaminan kecacatan DLP tamat, JAIS adalah pihak yang bertanggungjawab sepenuhnya ke atas masjid ini, termasuk soal berkaitan baik pulih atau naik taraf.